kita ke Sarawak Bumi Kenyalang. Bagi memastikan masyarakat tidak terdedah dengan jangkitan COVID-19, para peniaga disaran untuk mengambil vaksin. Laporan penuh bersama Bumawin. Jadi Buma bagaimana pemberian vaksin melibatkan peniaga di sana? Buma. Menteri Muda Hal Ehwal Islam dan Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU Datuk Dr. Abdul Rahman Junadi yakin bahawa para peniaga yang telah mendapatkan suntikan vaksin boleh menjalankan aktiviti peniagaan tanpa memberi risiko jangkitan wabak tersebut kepada pelanggan. Tambah beliau walaupun pihak DBKU belum mengeluarkan sebarang pengumuman berkaitan syarat pembaharuan atau permohonan permit peniagaan namun golongan itu disaran agar mengambil langkah berjaga-jaga. Datuk Dr. Abdul Rahman bagaimanapun yakin perkara tersebut akan menjadi prasyarat bagi pembaharuan atau permohonan permit perniagaan bagi DBKU. Beliau menambah hikmah nasihat atau kaunseling akan disediakan oleh DBKU kepada golongan peniaga yang enggan mendapatkan vaksin agar mereka memenuhi prasyarat tersebut. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program penyerahan input pertanian DUN Pantai Damai anjuran Jabatan Pertanian Sarawak bahagian Kuching di Kampung Pasir Panda. Dalam program itu, beliau menyerahkan peralatan pertanian seperti mesin pemotong rumput, mesin penyembur racun rumput serta baja kepada wakil-wakil penerima daripada enam buah kampung iaitu Kampung Santubong, Kampung Pasir Panda, Kampung Sungai Batu, Kampung Sungai Buah, Kampung Buntal dan Kampung Sungai Lumut. Sumbangan barangan berkenaan akan diagihkan kepada 62 peserta terdiri daripada petani dalam usaha meringankan beban mereka ketika pandemik COVID-19. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Bintulu mendatapkan individu yang telah lengkap menerima dua dos vaksin tidak perlu melakukan ujian calitan atau swab test COVID-19 sekiranya berhasrat untuk memasuki bahagian itu. Pengerusi JPBB Bintulu, Jack Amaluat berkata, namun begitu mereka tetap perlu mendapatkan permit kebenaran pihak polis. walaupun ataupun this kolonggaran we will review impact after 2 weeks ha kolonggaran dalam arti kata tadi for dos yang telah pun mendapatkan dapatkan dos Kedua-dua dos ini, and then based on the uh, advice from the KKM, the duration period, eh? maksud saya tadi, duration, tempoh masa beliau telah pun vaksin dan sebagainya. Okay, this one we will uh, leave it to the expert. But in our proposal to the state, kita akan beri pelonggaran itu eh? dos yang uh, telah pun mendapat dua dos vaksinasi dari Jekaman Luat berkata demikian dalam sidang media yang diadakan di Wisma Residen bahagian Bintulu. Tambah beliau JP BB Bintulu juga menetapkan waktu operasi untuk semua sektor ekonomi dan industri, lain-lain sektor dan aktiviti adalah bermula pukul 6 pagi hingga 9 malam sahaja. Beliau turut memaklumkan seramai 157,779 atau 78.82% penduduk bahagian Bintulu telah menerima dos pertama vaksin COVID-19, manakala seramai 33.32% atau 67,124 penduduk lengkap menerima dua dos vaksin. Masyarakat yang mendiami kawasan Darul Hana terutama golongan asnaf boleh terus mengemukakan permohonan kepada pengurusan program Bakul Darul Hana bawah kelolaan Masjid Darul Hana Petra Jaya Kuching. Menurut setiausaha Masjid Darul Hana Azlin Nur Aziz, program bantuan itu dilakukan sejak Perintah Kawalan Pergerakan PKP 1.0 tahun lepas dan dalam tempoh tersebut lebih 1000 set bantuan makanan telah diedarkan kepada 12 kampung termasuk kampung Bitawa Batu. Penduduk-penduduk yang terjejas terutamanya kepada yang fakir miskin, kepada yang telah diberhentikan kerja, kepada ibu tunggal, kira golongan asnaf. Uh, kami utamakan dulu di mana senarai-senarai nama tersebut kami perolehi daripada JKKK ataupun ketua kaum masing-masing Beliau menyatakan demikian ketika ditemu bual RTM menerusi slot cerita pagi Sarawak dalam rancangan Selamat Pagi Malaysia di Kuching Bagi penerima pula, bantuan itu besar nilainya dalam menampung perbelanjaan harian, terutama mereka yang terjejas pendapatan sepanjang tempoh pandemik COVID-19 Syukur, Alhamdulillah orang murid kami Tempatan Merong kami, datang kami sibuk kerja untuk pada umur dah meningkat tua lah. Dah 60-an lah. Saya kerja lagi. Nak kerja pun orang sini mak tak. Bantuan orang kita tu penti, kamu tu kerja penti lah kami orang. Ya sahkat buat orang makan kami orang. makanlah. Antara bantuan yang disampaikan adalah barangan keperluan asas. Persatuan Wartawan Utara Sarawak NSJA telah menyantuni petugas barisan hadapan di Miri menerusi program Prihatin Kasih. Presidennya Andy Jong Wan Jun berkata, program tersebut yang juga merupakan tanggungjawab sosial korporat CSR, persatuan itu dilaksanakan semalam dan selasa lepas di empat lokasi sekatan Jalan Raya SJR dan dua lokasi pusat pemberian vaksin PPV. Hendi menjelaskan antara empat lokasi SJR yang telah dikunjungi oleh NSJA di Miri, termasuk SJR Jalan Bakamiri Miri hadapan Balai Polis Tanjung, SJR Jalan Miri Bintulu hadapan Balai Polis Trafik Miri, SJR Jalan Bakamiri Miri Simpang Kampung Sungai Rait dan SJR Jalan Lambir Simpang Kampung Tungku Abdul Rahman. Manakala dua tempat PPV adalah di PPV Dewan Eastwood Valley dan PPV Dewan Datuk Lee Teg Fu Sekolah Riam Road, Miri. Katanya menerusi program itu juga pihaknya telah mengagihkan barang makanan, minuman dan pelitup separuh muka. Tambah beliau NSJA menghargai jasa dan pengorbanan petugas barisan hadapan dan pada masa yang sama dapat membudayakan nilai menghargai jasa petugas perkhidmatan kesihatan dan keselamatan awam. Para saudara seterusnya kita ikuti ringkasan laporan prestasi vaksinasi Sarawak setakat 14 Julai. Pasukan satu sindiket pemberian pinjaman wang tanpa lesen atau ahlong yang dikenali sebagai geng Ahlai dalam opvoltoer di sekitar Kuching, Kota Samarahan dan Bau. Ketua Polis Daerah Kuching, ACP Asmon Baja berkata seramai 16 warga tempatan berumur lingkungan 21 hingga 48 tahun terdiri daripada 11 lelaki dan 3 perempuan berjaya ditangkap dalam operasi berkenaan. Selain tertumpasnya geng alai ini, mereka ini sangat licik, tuan-tuan ya. Sangat licik. Dia menjalankan pinjaman wang tanpa lesen dengan 500 mangsa yang setakat ini yang kita dapat kesan dengan jumlah 1.1 juta. Kemudian mereka mengaburi operasi mereka, rekod kutipan wang dengan menumpangkan kepada kedai-kedai perabot, kedai-kedai elektrik. Bercakap pada sidang media di Kuching, beliau mendedahkan serbuan dilakukan di enam buah premis berasingan melibatkan empat buah rumah kediaman, satu pangsapuri dan sebuah premis kedai. Tambahnya lagi, operasi sindiket ini telah berbulan sejak tahun 2016 dan mempunyai 500 pelanggan dengan jumlah keseluruhan pinjaman melibatkan anggaran sebanyak 1.1 juta ringgit. Pelbagai barangan dirampas hasil kegiatan tersebut antaranya 13 unit telefon bimbit pelbagai jenama, dokumen pinjaman pelanggan serta 46 keping banting untuk tujuan promosi. Semua yang ditangkap disiasat di bawah Seksyen 5 Kurungan 2 Akta Pemberian Pinjaman Wang 1951 dan jika disabit kesalahan boleh dikenakan denda tidak kurang daripada RM250,000 tetapi tidak melebihi RM1 juta atau dipenjara selama tempoh tidak melebihi 5 lima tahun atau kedua-duanya sekali. Baik saudara, sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Zera di Angkasa Puri. Silakan Zera.